Satu kisah mengenai sebuah museum yang berada di tengah-tengah sebuah bandar yang cantik, di mana museum ini berusia dalam 100 tahun. Dan museum ini dia dipenuhi dengan ukiran yang unik. Di dalam museum ini, lantai, tingkap, pintu maupun ukiran-ukiran yang unik, semuanya diperbuat daripada kayu. Di dalam museum itu terdapat satu patung ukiran yang besar, di mana pelancong-pelancong yang datang daripada merata dunia datang ke museum itu semata-mata hanya untuk melihat patung yang diukir. Dan pada satu malam, lantai kayu itu pun berbual dengan patung ukiran yang besar tu. Dia beritahu, "Wahai patung ukiran yang besar, aku pelik. Kita asal daripada hutan yang sama. Kita berasal daripada jenis kayu yang sama. Dan kita berasal daripada tukang ukir yang sama. Juga kita dihantar ke museum ini masa yang sama. Tetapi kenapa orang daripada merata dunia datang ke sini semata-mata untuk memijak aku dan hanya untuk melihat dan memuji kecantikan kau, wahai patung ukiran." Patung ukiran itu pun berkata, "Wahai papan lantai, kau masih ingatkah sewaktu kita berada di bengkel kayu, di mana kau terlebih dahulu dipilih oleh si pengukir untuk diukir. Dan pada masa itu si pengukir menggunakan alat-alat tajam untuk mencantikkan kau. Tetapi pada ketika itu kau melawan, kau mula merekah." Lepas itu papan lantai pun berkata, "Mestilah aku ingat, sebab si pengukir itu dia yang menggunakan pisau yang tajam melukakan badan aku dan aku mula merekah pada masa itu. Dan aku benci sekali dengan si tukang pengukir. Sebab dialah aku terasa sakit dan sebab dialah badan aku mula merekah." Betul wahai papan lantai. Dan selepas itu si pengukir pun berputus asa. Dan selepas itu dia pun memilih aku untuk diukir menjadi patung ukiran. Dan itu aku tahu, kalau aku mau menjadi yang terbaik, menjadi yang istimewa, aku mesti tahan dengan setiap sakitan yang aku alami. Itu aku tidak melawan dan aku terima setiap ukiran yang si pengukir itu buat ke badan aku. Hai kawanku, setiap hidup kita ni mempunyai harganya. Kamu tidak boleh menyalahkan sesiapa sebab kamu berputus asa di pertengahan jalan kehidupan kamu. Dan kamu juga tidak boleh menyalahkan sesiapa yang memijak kamu, wahai papan kayu. Jadi apa pengajaran yang kita dapat daripada cerita kayu ni? Perasankah setiap daripada kita yang dibagi dugaan, cabaran dan setiap permasalahan dalam hidup kita, banyak daripada kita yang mudah untuk kita mengeluh, untuk kita mengalah dan mudah untuk kita berputus asa dengan kehidupan kita. Sebenarnya kehidupan kita ni umpama si pengukir, di mana dia menggunakan alat-alat yang tajam seperti masalah, dugaan dan cubaan dalam kehidupan kita menjadikan diri kita ni seorang insan yang hebat dan luar biasa. Kita menghadapi setiap dugaan, setiap cabaran dalam kehidupan kita itu dengan penuh kesabaran, kita semua akan menjadi seorang yang luar biasa. Malangnya, sebahagian daripada kita mudah untuk berputus asa dan tidak tahu macam mana ataupun bagaimana untuk mencari jalan penyelesaian. Kebanyakan daripada kita tidak tahu kenapa kita diberi dugaan dan kenapa kita diberi ujian. Dugaan dan kita diberi ujian di dalam kehidupan kita. Kita sebagai umat Islam dan kita beriman dengan Al-Quran. Betul, Allah SWT telah berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 2, di mana Allah SWT berfirman, di mana bermaksud, "Patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan dengan hanya berkata, 'Kami beriman,' sedangkan mereka tidak diuji dengan sesuatu cobaan?" Dan kita fahamkan kenapa kita diberi ujian, kita diberi dugaan di dalam kehidupan kita. Dan setiap dugaan dan setiap cobaan yang kita diberi dalam kehidupan kita sebenarnya untuk meningkatkan darjat ataupun kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, macam ni bahasa yang mudah untuk kita faham. Kita belajar, tetapi tiada peperiksaan ataupun tiada ujian yang dilakukan. Macam mana kita mencari seseorang yang terbaik daripada yang terbaik? Jadi sebab itulah dalam kehidupan kita ni, kita diberi dugaan, kita diberi cabaran dan kita diberi liku-liku kehidupan di dunia untuk menentukan sama ada kita ni ke syurga ataupun di sebaliknya. Dan di tangan kita.
sama ada kita mau jadi si patung kayu yang sanggup menerima kesakitan, yang sanggup menerima penderitaan untuk menjadi istimewa dan luar biasa, ataupun kita mau menjadi si papan lantai yang mudah berputus asa, mudah mengalah dan berhenti di pertengahan perjalanan perjuangan kehidupan.